الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داري أبو هريرة رضي الله عنه سبدا نبي صلى الله عليه وسلم yang bermaksud sesiapa yang berkata-kata ketika khatib sedang berkhutbah walaupun dengan sepatah perkataan maka terhapuslah pahala Jumatnya. إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح الفلاح الله أكبر الله أكبر لا الحمد لله الحمد لله الغني الحميد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله
اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menunaikan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Semoga kita beroleh kejayaan, kebahagiaan dan keselamatan di dunia dan di akhirat. Khatib mengingatkan para jemaah sekalian agar memberi sepenuh perhatian kepada khutbah yang akan disampaikan dan tidak melakukan perkara-perkara yang boleh mengurangkan pahala Jumaat seperti berbual-bual dan menggunakan telefon. Oleh itu, marilah kita bersama-sama mendengar dan menghayati khutbah yang bertajuk Ibadah Qurban Suatu Tuntutan. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, kini kita telah pun berada dalam bulan Zulhijjah ketika saudara-saudara kita sedang melaksanakan ibadah fardu haji di Makkah Al-Mukarramah. Kita pula dianugerahkan satu ibadah yang sangat dituntut untuk melaksanakannya, yaitu ibadah korban. Korban ialah sembelihan binatang ternakan seperti unta, lembu dan kambing dengan tujuan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah ini dilakukan pada hari raya Aidil Adha dan hari-hari tasyrik, iaitu 11, 12 dan 13 Zulhijjah. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surah Al-Hajj ayat 34, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المجبتين وبشر المخبتين. صدق الله العظيم. Maksudnya, dan bagi setiap umat telah kami syariatkan penyembelihan korban agar mereka menyebut nama Allah atas rezeki yang dikurniakan Allah kepada mereka berupa haiwan ternakan. Maka Tuhanmu ialah Tuhan yang Maha Esa, kerana itu serahlah diri kamu kepadanya. Sampaikanlah wahai Muhammad khabar gembira kepada orang yang tunduk patuh kepada Allah. Menurut mazhab Syafi'i, hukum melaksanakan ibadah korban ialah sunat muakkadah dan sunat kifayah bagi sesebuah keluarga. Maksud korban adalah sunat muakkadah ialah sunat yang amat digalakkan sehinggakan sesiapa yang mempunyai lebihan harta dari keperluan dirinya dan keluarganya yang ditanggungnya pada siang hari raya haji dan malamnya serta hari-hari tasyrik, iaitu 11 hingga 13 Zulhijjah, tetapi tidak berkorban, maka hukumnya adalah makruh. Maksud ibadah korban, hukumnya sunat kifayah ialah sekiranya isi rumah lebih daripada seorang dan mereka adalah di bawah tanggungan, yakni nafkah, wajib salah seorang daripada mereka jika salah seorang daripada mereka melakukan ibadah korban, maka dia akan memperolehi pahala berkorban dan gugurlah tuntutan berkorban daripada yang lain dan gugurlah juga hukum makruhnya. Sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meninggalkan ibadah korban sejak Allah Subhanahu wa Ta'ala mensyariatkannya. Oleh sebab itu, Baginda sallallahu alaihi wasallam amat menggalakkan umatnya agar berkorban. Sayyidina Mikhnaf bin Sulaim meriwayatkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, wahai manusia, setiap keluarga hendaklah berkorban pada tiap-tiap tahun. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, ibadah korban adalah sunnah Rasul yang syarat dengan hikmah
dan keutamaan antara hikmah di sebalik pensyariatannya antaranya ialah pertama, kesanggupan berkorban menjadi bukti ketaatan seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Ia mengingatkan kita kepada pengorbanan Nabi Ibrahim alaihi salam dan anak kesayangannya iaitu Nabi Ismail alaihi salam. Inilah pengorbanan yang benar-benar menguji keimanan dan kesabaran jiwa manusia. Peristiwa pengorbanan Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihi salam dapat mentarbiah dan mendidik diri untuk bersikap sabar terhadap apa jua ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan. Tidak mudah mengeluh dan tetap menyerah serta sentiasa bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Justeru penghayatan terhadap kisah pengorbanan tersebut kita zahirkan melalui kesanggupan membelanjakan harta untuk menyembelih binatang korban untuk diberikan kepada saudara-saudara kita yang memerlukan. Kedua, ibadah korban dapat memupuk sikap tanggungjawab dan prihatin terhadap masyarakat. Ini jelas melalui pengagihan daging-daging korban kepada mereka yang berhak menerimanya, khususnya fakir miskin dan asnaf yang memerlukan, menanamkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala kurniaan yang telah diberikan. Allah Subhanahu wa taala juga menjamin pertambahan rezeki bagi sesiapa yang mensyukuri nikmatnya. Ketiga, ibadah korban dapat mengikis sifat tamak terhadap harta kurniaan Allah Subhanahu wa taala jika tidak dapat memupuk nilai keikhlasan dan melaksanakan sesudah pastinya kita juga dapat memahami bahawa harta-harta yang melimpah ruah itu bukanlah hak milik mutlak kita sendiri, bahkan di dalamnya juga terdapat hak-hak orang lain seperti golongan fakir miskin, anak-anak yatim dan sebagainya. Justeru ibadah korban juga menjadi salah satu cara kita menyantuni mereka walaupun sedikit dan kecil jumlahnya. Ia adalah satu bentuk pengorbanan harta dan jiwa kerana bukan semua orang bersedia untuk memberi atau berkongsi apa yang dimilikinya. Oleh sebab itu, pada kesempatan ini khatib ingin mengajak sidang jemaah yang belum mendaftarkan diri sebagai peserta ibadah korban, marilah kita merebut peluang dan ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala ini. Masih belum terlambat untuk mengisi kuota-kuota bahagian korban yang ditawarkan oleh masjid-masjid dan surau-surau di dalam komuniti kita. Malah terdapat pelbagai kaedah dan cara untuk menjadi peserta ibadah korban yang ditawarkan oleh pelbagai pihak. Namun, berhati-hatilah agar tidak terpedaya dengan sindiket penipuan. Semoga kita memperolehi ganjaran seperti yang dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha yang bermaksud, tidak ada satu amalan anak Adam di hari Nahar, yaitu hari raya Aidil Adha, yang paling Allah Subhanahu wa taala sukai selain daripada menumpahkan darah, yakni sembelih binatang korban, kerana ia, yakni binatang korban itu akan datang di hari kiamat nanti dengan tanduk dan kukunya serta bulu-bulunya sebagai saksi atas ibadah korban tuannya. Dan sesungguhnya darah, yakni binatang korban itu akan tumpah di sisi Allah Subhanahu wa taala di suatu tempat sebelum tumpah ke bumi. Maka dengan sebab itu, hendaklah kamu dengan rela dan ikhlas hati melaksanakannya untuk keuntungan diri sendiri. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, mengakhiri khutbah, marilah kita menghayati kesimpulan dari khutbah hari ini, yaitu pertama, pensyariatan ibadah korban kepada umat Islam menjadi wasilah seseorang hamba untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala
dan menyuburkan kasih sayang sesama insan. Kedua, tingkatkan kesefahaman kita terhadap ibadah korban agar kita dapat melaksanakannya dengan sempurna dan sepenuh penghayatan di samping meraih keridaan dan ganjaran pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Ketiga, hanya dengan memahami erti korban dan pengorbanan yang betul, maka sudah tentu kita juga akan dapat memberikan pengorbanan yang paling bernilai kepada Allah Subhanahu wa taala daripada semua aspek. Seterusnya, marilah bersama-sama kita menghayati firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hajj ayat 37. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. صدق الله العظيم. Maksudnya, daging dan darah binatang korban atau hadiah itu tidak sekali-kali akan sampai kepada Allah, tetapi yang sampai kepadanya ialah amal yang ikhlas yang berdasarkan takwa dari kamu. Demikianlah dia memudahkan binatang-binatang itu bagi kamu supaya kamu membesarkan Allah kerana mendapat nikmat petunjuknya, dan sampaikanlah berita gembira dengan balasan yang sebaik-baiknya kepada orang-orang yang berusaha supaya baik amalnya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samii'ul 'aliim. Aqulu qawli hadha واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وادم ونعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والأجم وإمام طيبة والحرم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم وترجمان لسان القدم سيدنا ومولانا محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى سادتنا أصحاب رسول الله أجمعين. آمين آمين. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته لعلكم تفلحون. قوم مسلمين yang dirahmati Allah, kita hendaklah sentiasa melakukan kawalan kendiri dengan sebaik-baiknya bagi mengelakkan terdedah kepada bahaya wabak penyakit. Teruskanlah memohon keampunan dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala agar diangkat segala wabak dan musibah daripada kita dan dikurniakan keselamatan dan kesejahteraan buat diri, keluarga, masyarakat negeri dan negara. Qala Allah taala, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. يا الله ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami, ibu bapa kami, ahli keluarga dan guru-guru kami. Limpahkanlah kesejahteraan, kedamaian dan kebahagiaan kepada kami semua dalam kehidupan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, berikanlah taufik dan hidayat-Mu kepada kami semua dan juga kepada pemimpin-pemimpin negara kami, khasnya kepada Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Malaysia, dan juga pemimpin-pemimpin negeri kami, khususnya Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Sarawak. Ya Allah, kurniakanlah kami rezeki yang halal lagi diberkati. Hindarilah kami dari sebarang bentuk gejala rasuah dan pelanggaran kepada peraturan dan undang-undang. Kurniakanlah keselamatan dan kesejahteraan. Jadikanlah kami ummah yang berkualiti dan berintegriti demi mencapai negara yang aman dan makmur serta mendapat perlindungan-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Allah, kukuhkanlah perpaduan dan kesatuan kami dalam akidah, ibadah dan akhlak di bawah pegangan ahli sunnah wal jamaah. Limpahkanlah ke atas kami nikmat keselamatan, kesihatan dan keafiatan. Kurniakanlah kesembuhan kepada mereka yang diuji dengan penyakit-penyakit, dan bebaskanlah negara kami daripada segala perkara yang tidak diingini dan wabak penyakit. Rabbana atina fid dunya حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، هيا على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا محمد رسول الله. استقيموا واعتدلوا، إن شاء الله luruskan صف، rapatkan صف، sila penuhkan صف di hadapan إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس من الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة. صلي فرض الجمعة يا رب العالمين. الله أكبر الله أكبر كبير، الحمد لله كثير، سبحان الله وبحمده وأصيلا، وجهت وجهي للذي فطر السماوات حنيفا مسلما. إن صلاتي ونسكي ومحيي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فلما دخلوا على يوسف آوى قال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا
يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر تحية الله السلام عليك يا نبي ورحمة الله السلام وعلى عباد الله الصالح أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى سيدنا المبارك عليه وسلم محمد وعلى سيدنا محمد وسلم في العالمين لك الحمد السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله ونعوذ بك من سخط الحمد لله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب الأفواه فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أئنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منك.